Dasu, ini baru sama la terus dilek. Ani kira tu ni nyutung la pelak la semua sama la kasih. Ani dah tering, dah tanda dini mau dua la sempat tangga dua. Ani order, ya pun lagi tu sama la ni tapan tujuh si. Ani gapgap ya pun nang tu, dah dini mau kap tu post sebab dua la. Ani dah sebab kalau, rancu la sempat tu jual la revoyu. Ani, dah rancu sempat cikgu la tujuh sembaya. Sesak gapgap la cikgu la gapgap mana, sempat satu sembaya. Cawa ya pun lewa. Malam ni, ini siapa? Tato. Awak thalai mana macam ni? Ini bawa siapa dia tu? Ia, ah, tukar je le. Maksud ayah kan tukar. Okay. Yang kau rekod sampa nang lagi ye. Sampa nang. Sampa posis pun nang dekat. Ale, kita min nang dekat kena kau rekod ada. Min nang sampa kau rekod na. Lele orang tu. Sampa kau dekat ye. Ya lah. Rumah itu dekat. Pisah orang. Kita ngam min nang dekat nak kaji cerewa min nang. Kedai dia. Aku jalan kis. Tadi orang ya, tadi sambat di dia cerita. Kita bersih cerita ya, minggu itu aku kita bersih. Tadi kisah nang di kunci kunci nang dia mana minggu kagak itu. Ada kiat ada. Apa nang dia bersih cerita? Tadi ni lagi dia nak bola. Tapi ni bel ni bel tunggu lah. Beri. Tangan bebas cikir dah. Tibetan kalau dah. Tibetan delivery boy Laura. Minggu kerja kita. Jojo lah saya, Jojo, Jojo kerjub lah lah saya. Rangi zaman agak dilesu lah saya. Entah loya, Bobby, dulu lah. Entah macam, Lockchi, Jojo kerjub lah lah Jojo. Entah macam, lelau lah. Aja ena, aja pasang ena re, aja pasang lah lah Jojo. Entah. Ane di bid dah, jom dera nolom mat delivery cedu marra kiri. Cilu lah. Cilu lah tu. Jam salah doa dah, cedu mat post share lah. Ngap ini bid le tu cimba. Aale bid le. Bid le jor, ni mana di, kare. Wan lepas saja, hodie dream ba. Chandra TCV. Chandra mana? Suja. Lepas sambo ni. Sambo dah Chandra. Hodie dream ba tu dia. Gelas tu tu, ngah, yuk kampus tu tu mah tempat hambo lah. Godong, kejap waktu, kau nak lu sokudu desa lah ya. Karena saya cuma lang dream ba. Alah. Ani sambo ni soalnya, sambo ya lah. Si nang, yuk kelas ni je. Alah, tak kau, dokdo si nang. Biar dah jom darah nang ulah delivery sih lah orang, kisi order dana. Himbara. Kira. Kau. Tisi biar jom darah lapar lapik kira. Himbara, tu ni lekar aja. Oh ya. Biar jom darah kau ni kira. Suja lah kira. Suja kira. Tadi ni lekau ni kira. Ya ya. Tadi cilok tu ni lemsa post pun sengira. Re. Entar re. Aku dah biar ni lah kisi order ngan aku kaya lagi ya, deh bag nalu ni. Entah siapa. Bag nalu lah. Just dua lah. Tujuh ni ye lah aja. Ha. An bir wala bir dah jom darah jula tamzang resi lah. Kya li dulu le dah. Kya li re. Nang bottom lah, nang bottom lah. Udi lusa ni mula cukup cukup. Li re last dia. Orang last dah. Ya. Okay, dah dulu lah. Tak orang ya, cuma orang ni di kan leh sadis, skudi kan lah, skudi kan leh sadis ya. Nang tu deh, nang tu, ada. Tak dia lah. Tidur, tidur, tidur.
我们这个是什么？I'm not there. Raya, you shocked this cooking on a lower than echo. Logic dealers. Logic direct at a moment. The Masala, the Nazar. I didn't know. Can you go? Call out the Can you go? The name? Logo. You call it here, Danny. Did you catch here, though? Tanya, don't go nasty. That was the logo. Call it to G. You are a guest. What are you? Call logo in a straw. Only call on low to G. Kids, did you know the name?
Zina chupa. Zina chupa. Zina chupa la na lo guling maro ya. Zina chupa la lo wazi lirta. Lo chukchi. Chhe lo chukchi ingir. Ma. Lo chukchi ma. Zina chupa la lo chukchi lir. La. Zina. Zina. Koi dembal la zte. Zina chupa la ya lo chukchi lir. Ni bhumo noya ngosinge. Noya. Tanda zina ngawar. Shiva la. Zina shiva lo chur. Zina shiva lo chur. Amla, lo chukchi lego. Lo chukchi le. Ah. Dandu kasi ro lo chu hila dikdu ro. Nila, kyu na yin dewa te inji amji te lelib da. Tidi ko lo chu ilo da. Ta tanda lo dawa lo chu marda le ra. Lo joye yore le ba. Ta thalo lo chukchi share. Amla le da ngonir cha de. Lo chukchi ma hangsa sta ngonir sum. Ro. Ko zina shiva dongi re. You have a long line, but Mare, you two do a lot of that. Totonsa Narangi, Tandabu, your life in a Tema Tambotons. Lochukchi, so make him do it. Egum, you do. Lochukchila. She went on to a tie, Dubai, and Kimsang Awala do, and Kuramila, Sonam Chiglasa. Do it, but Bogukim. Sonam Sonam Juju jal lene dikhne wala okay bye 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 sama bye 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 lagoy sabo da danje nemba be da te ko lepa pe changu da ke jina zalo ashwa dungi ke jina shiva dungi ra jina shiva dungi ra jina shiva dungi ke wazo ashwa dungi jina ni je chipo da ta da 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 shiva dungi shiva dungi Lozer, to Lozer, Lotu, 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 I love Lotu. I had a good notice. I had a good